Aidal, dia top front. Okay. Hook dia, hook dia. Go. Alamak, hook lah tadi. Aku kena bukan pin tau, dengan elbow-elbow sekali. Elbow-elbow terbang ah. Elbow-elbow terbang. Elbow-elbow terbang. Motor naik dekat kereta. Kalau Razak bang, exhaust dengan kau punya hati lagi terbakar. Hati kau balik kan? Jom bahan kau bang. Aku dah cakap jangan pakai chain drag. Okay. Apa balik seorang-orang tu? Tanggira jatuh motor. Dia dengar lawan apa dengan dia, dia cepat-cepat jatuh motor. Apa orang ni orang? Sama? Eh, nyasnya? Apa orang ni dah dimiliki kawan baik ni? Dia kata lawan Superman, dia kata Tanjila pun mau, dia kata. Hai, jatuh motor. Lawan apa orang ni? Kau bagi hook tu lah. Hook lah. Yang kau hook aku tadi tu. Nasib baik gua ada spare tayar ni. Spare tayar dia panggil. Spare tayar. Macam. Kalau tak ada nanti apung dia datang melaka tangan tak gerak pun. Kalau tak ada spare angka boleh lah bong superstar dia jaga pejal yo ah hook lah masuk hook first game kita menang. Tukar abang ni nak lawan Manchester United ke hari. Tak apa kalau menang short-short ayah tak apa. Dia nak ganti. Bom bagi muka sikit. Nak bagi jangan bagi sangat. Lah bom. Kau daya macam nak pergi Sarawak lawan 70 kg ya. Lawan itu jan-jan. Go. Ah, itu dia. Barulah. Nah. Ah, sikit lagi. Oh. Eh, apa? Apa hook lah, bukan press hook. Nak batu dia jadi, bong. 3 kali pun kau start motor tadi. Hook je, bong. Dia colong. Dia lenyam ke colong. Ha. Naga kiam bola. Mama wajib bang. Go. Ah, elbow foul. Elbow foul. Ah, elbow foul. Winner, winner. Position. Position. Winner. Winner. Dua sama. Oh, dua sama dah. Dua sama bahaya bang. Hopang lo. Hey. Ini kali aku kalah macam mana eh? Start motor lah. Apa dia? Ah, main betul-betul last ni eh. Ni tak pernah ni dua sama punya. Kan? Ha, dua seorang aje. Dua sama. Macam nak mati Alik lawan ni. Alik dengan ni. Ni dua sama juga. Go! Ah! Jangan strap, jangan strap. Ah, pom saja lepaskan eh. Tak. Apa ni apa? Tak boleh menang. Ini memang ada fight ni. Sunset down. Lawan. Mana ada mini tu tadi? Tu sana. Go. Ah. Masuk.